Hello guys, jatuhna hambai, jatuhna gamkung tu nih asal kayu ang, ingkalah tawasung pay sopajak, bagan china nih paymani, tawu di forum kasung tawu macam nih juga lay tunggu, ingkalah, nai tundi ani video nam, cung mui rosna mani, mui sumani, mui udang mani. Sekarang china nih berikan kita. Ah, ani ada utop. Bah, mesti nih tukar beli. Nuh kuleman bagan, pai bagan kuleman ni. Pinau sang pinau, pinau sang nani. Tengah tu stong kabli. Ingat tangguh leh ni, ingat tangguh leh jiba. Cuma lepas suruh bermak lah nabli. Tidak tu, macam mana ni? Mitok aja ni sih kadem. Ada macam apa lagi? Jangan utuh lagi bagan cemian lagi kah kadem. Cuba. Oh lepas lagi. Oh betul sih. Pinok cecah lu beli. Orang kau matang ni. Emang kau semula itu tanam cukup apa berubah? Kerang salam kar, kerang satu kau wasung, abang mengkang kelas cuma jalan ni. Jangan cuma cuka, mui tuan tu star kan kabli. Oh, interesting. Okey, TV sudah bersih rumah ya. Macam ni, TV punya semua kaitan itu. Bukan tang, bukan. Lagau. Alun lah satu garah ini jadi fajar jauh ber sih macam. Muiya muiya muiya. Mewah pun semua muiya pun semua kita tu. Abu bye bye. 我看，你这家我看，我看，我看个啦。现在是这个啦，我总看不来，那只能用他们的。我弄弄，你看，不是那样。一点点啥子都弄。mix 你们来不卡？够，可能你得去别看嘞。那就是啥子呢？就他，你们买出来了没？是吧？哦，得来。对对。 Kemasan mui lagi mui mui. Lada lada terus. Nampak ni. Baik pun baik. Tukar deh. Mui roll berai. Untuk jual roll deh. Tukar deh. Tukar deh. Aku sekarang tahu lah zaman suri pa, apa sahaja kang saya dan tungkung tempat gay, naik tundi, dapat mencurian, alfunnya na.